mereka bentuk semula kurikulum BEU dilaksanakan mulai tahun 2012 dan merupakan kesinambungan kepada program sedia ada iaitu Diploma dan Diploma Lanjutan Kejuruteraan Elektronik Perubatan di Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Tujuan inovasi adalah melahirkan guna tenaga profesional, TVET dan fasiliti. Inovasi work-based learning menggunakan pendekatan OBE juga diperkenalkan yang melibatkan reka bentuk semula konvensional latihan industri. WBL dibangunkan hasil gabungan tiga aspek utama iaitu body of knowledge, pendekatan pembelajaran dan amalan industri telah mengaplikasikan experiential learning melalui pelaksanaan penyampaian beberapa kursus teras di industri. Pendekatan yang diambil adalah memastikan BEU secara WBL sebagai satu program berimpak tinggi yang mampu menyumbang kepada pencapaian negara berpendapatan tinggi. Keterlibatan maklum balas pemegang taruh semasa membangunkan kurikulum diperlukan dalam penghasilan kurikulum yang dinamik melalui maklum balas kurikulum oleh pensyarah, pelajar, agensi kelayakan akademik, industri, majikan, alumni dan laporan penilaian akademik. Work-based learning, CMAT telah pun ditubuhkan untuk memperkasakan niche area sebagai sokongan teknikal kepada program medical laboratory. Peranan WBL dalam hospital, dalam agenda ini memberikan kesan positif kepada diri saya sebab saya dapat hands-on alat-alat depan mata saya. Justru, program BEU secara WBL merupakan produk inovatif hasil daripada metodologi perancangan yang inovatif telah berjaya melahirkan high-end technologist pada kos penyediaan pendidikan TVET yang minimum.